Eh, besok bibinya birthday. Good morning, assalamualaikum. Besok berapa bulan tu? Ya. Hi, good morning. Mami. Morning. Morning guys, assalamualaikum. Hi. Malam. Hi. Hi. Hari ni nak pergi ski kat besok. Oh, dia cakap dah. Hello, assalamualaikum. Okey, ni nak menjawab saja buat live pagi ni. Nak menjawab persoalan ramai tanya pasal kita punya situation kat Japan. Alhamdulillah kita semua selamat. Macam katakan masa kejadian tu, kita pun tak notice sangat sebab we were busy travelling. Dan orang-orang kat sini pun macam tak adalah. They go on about their life. Ya. Yeah. Tapi bila tengok news tu macam wow, besar sebenarnya. And it's serious. Tapi orang kat sini macam... Tak adalah orang kat sini. I think some of the... Area kan? Masak prata lagi guys. Sebab permintaan dia cukup tinggi. Morning. Cantiknya Syah. Oh, tidur pun cantik eh. Tung lah. Siapa yang cakap tu? Tak tahulah. Terima kasih banyak-banyak. Syah, mak, masak apa tu Syah? Syah buat cokodoh. Ini bukan masak. Ini goreng je. Dia tetap campak. Oh, sebenarnya dekat. Dia tak memerlukan skill langsung ni. Kau nampak ni? Abang pun cakap. Happy New Year. Happy New Year, guys. I rasa api kena slow sikit lah. Dah. Confusing, slow. Dia punya stove ni macam, korang tahu tak, macam VHS player dulu-dulu. Kau tengok tak? Kuat sangat. Nampak. Masukkan kaset kat sini. Itu dia. So menu kita, prata, cokodok. Tu kat sini kita ada nasi goreng Cina untuk budak-budak. Rumah bapak budak. Inilah. Mana Tita? Ada je Tita? Yang seorang tu tengah ready dekat meja makan. Hai Fazwani. Oh London. How's London? Jangan cerita you all the firework yang begitu epic sekali. Oh iya ke? Ke sini eh? London. Jadi kita flip tengok. Oh, tu cara beli area mana? Oh, kita bawa kat bawah. Dan ni kita punya favourite lah kalau makan. Tisha ni. Dia datang sekali dengan apa tu? Sambal tumis ikan bilis. Best. Kita boleh buat banyak food review lah. Itulah. Sweet me. Okay, jap kita buat review lagi. So, to address the issue lah sebenarnya you buat live ni. You explain lah kenapa you buat live, bukan nak tunjukkan masa. Aku dah cakap dah tadi. Oh, kau dah cakap tadi. Kita selamat. Alhamdulillah, selamat, selamat. Alhamdulillah. Sebenarnya ramai kawan-kawan kat sini punya. Dan diorang pun alhamdulillah selamat. And also, ada a few more of our friends coming kan? Lepas tu, nak address the airport issue semalam. Oh, semalam ada satu Airbus terbakar dekat Haneda, guys. But then, dia punya airport terus resume, I think, only after a couple of hours. Haneda is their second airport actually. So we landed in Narita. Narita is the main airport. So Haneda pun ada juga flight balik KL, pergi Sapporo and all. Tapi semalam Airbus terbakar. Semua runway tutup. And then hari ni dah resume balik lah. Semalam juga resume. Semalam resume. One thing about them, they are very efficient. So harap-harap lah. Dia moody ke Yat? Mami, kak kat Japan kat mana best stay dia kata? Stay? Nak stay kat Japan kat mana? Kat Tokyo kat mana area best? Oh, area mana? Kalau kita usually kita suka macam Shinjuku. Shinjuku ke Shibuya dia terlalu busy, dia macam dah terlalu congested. Shinjuku not bad. Ginza macam dia upscale sikit. Ginza mahal sikit. Tapi kalau nak quiet boleh duduk Asakusa, Akihabara, dekat je sebab you all tak payah risau sebab dia punya transportation dia sangat-sangat efficient. So dia tak confusing langsung dia punya apa? Kita dibayar oleh Tourism Japan tau. Untuk cakap ni. Kita sini banyak naik public transport je, dia punya train. Dia macam senang je lah nak commute.
from one place to another place tu dalam 15 minit je kalau kita duduk tempat yang jauh sikit, dalam setengah jam. Naik train je. Dari satu kalau naik taksi, poket bocor lah. Sebab sekali naik taksi 200, 200 setengah. Kadang-kadang pergi ke tempat dekat je duduk dalam taksi, RM300. So macam, jadi tak sukalah benda tu. So kita bayarlah dalam RM60 ke RM70. Untuk naik train. Untuk naik train. Nah, naik train pun RM60-RM70 rasanya. Kalau naik taksi, RM60-RM70 sekejap, RM270. RM30-RM40. Yelah. Tu pergi saja, balik lagi. So, olak je lah guys, jalan kaki. Kalau adik kecil mana? Ada. Lila! Awang dengan Syah naik train guna IC card je. Kadang-kadang kita guna Suica tu. Kita tak pandai lagi guna IC card tu. IC card tu tak pandai. Suica tu macam dah senggo dia orang lah. So, you boleh naik JR line, you boleh naik metro, you boleh naik semua pakai tu. Naik taksi pun boleh. Beli barang dekat Family Mart pun boleh juga. So, macam tak senggo sebiji. Tapi tak suka sebab I end up nanti bila nak balik Suica card tu, I akan bawa balik sekali. So, dalam tu ada duit banyak. So, kita tak, apa tu, tak refund balik. So, selalunya saya akan beli tiket then and then lah. Tapi ramai. Berduduk bersimpuh. Lila Mina duduk bersimpuh. Adik? Suica ke? Suica. Welcome Suica. Oh, tu tak tahulah. Tu kena Google. Suica lah nama dia yang hijau tu kan? IC card ke tu? Oh, maybe diorang panggil dia IC card tu. Osaka jauh tak dari gempa bumi? Ha, tu tanya isteri saya sebab dia memang mengkaji gempa bumi di Jepun sekarang ni. Osaka, I think few hours from Tokyo. Eh, sebenarnya Tokyo dengan tempat gempa bumi tu pun jauh juga. Tapi dia, rasa. Dia near coastal areas. Yang mana yang tepi-tepi laut tu, Ishikagawa lah. Sekarang ni is the epicenter dia. Ishikagawa tau. Dah lama duduk Jepun? Konnichiwa. Prata kena declare tak? Itulah dia. Oh, masa nak masuk tu eh? Declare-declare ni. Dia suka declare. Kalau saya, yang mana dalam beg saya declare? Kalau saya rasa barang-barang tu tak bersalah. Saya bawa je. Dia nothing to declare. Sebab declare ni susah. Banyak benda kena buang. Tak. So, kita bukan bawa barang terlarang pun, kita bawa. Apa? It's not that Allah buat barang. It's not bukan pasal barang terlarang. Kerana dia nak tahu je, Bi. Oh, ni kau viral pula aku. Declare. Alah, senang je. Buat list. Tulis graph. Tulis ingredient dia. Khairul Aming dah bagi list tu. Copy je. Dia dah bagi list. Tapi nanti dia buka, dia nak tengok, dia baca lagi. Susah. Kalau cakap nanti tu declare jalan. Senang lah kalau macam tu pergi. Happy New Year. Australia ke? Kalau Australia kena declare. New Zealand ke? Usually. Jangan ikut cakap saya. Korang buat apa yang korang rasa okey. Kantor yang awal-awal tu lah. Tak apa. Orang Jepun tak tengok ni. Tapi janganlah korang bawa masuk akar-akar kayu ke, apa, binatang-binatang hidup ke. Janganlah bawa jamu-jamu ke. Benda-benda situ susah lah. Janganlah bawa tumbuh-tumbuhan, haiwan-haiwan hidup. Yalah. Bawa je lah makanan-makanan dalam tin. Yang kita selalu guna. Sambal-sambal. Sambal hitam tu kalau beli macam mana nak declare, nak cakap dengan dia apa? Oh, anchovies. Kena hitam is the about chili. Nanti dia banyak cerita. Chili paste. Chili paste, dia kata what chili paste? Chili, no, no chili. No. Tu pun buang letak sampah. Contohnya, contohnya sambal tempoyak petai ni. Macam mana kita nak beritahu dia? Nak Google petai lagi, nak Google tempoyak lagi. Fermented durian with petai. Nanti tanya, what is that? Tong sampah pergi dia. Oh, tak yalah. Aduh, hai awak cari. So, kita redor lah. Tapi kita pernah pergi Australia punya. Satu bag kita orang, food. Satu bag tu dia buang. Sebab dia tak ada detail. So, redor lah guys. Banana. Pandai lah nak hidup. Amsterdam rampas my rempah kari. Nangis my sister. Itulah. Lara balik kampung ke? Auntie Joy balik kampung juga. Auntie Joy tak ada tau. Auntie Joy balik kampung. Okay, Mami tengah sedia-sediakan. Kita sambunglah balik cerita kita. Oh, ni Jepun. Ni dah apa dia?
Dapur dia. Dapur tu ambil nanti. Dapur dia memang semua ada lah. Allah. Reti dah buat lah. Kopi dulu ya? Saya rasa tiga, saya rasa empat je kot this one. Budak-budak tak makan ni. Ada soalan lagi? Kak Syah dah sihat ke Kak Syah? Kak Syah dah sihat dah. Alhamdulillah. Saya dah sihat dua hari lepas. Kak Syah tak sihat hari tu. Tak sihat hari tu. Dalam flight, saya tidur sepanjang flight itu. Best tidur dalam flight sebenarnya. Sebenarnya. Jom. Best tidur dalam flight. Yang dua orang tu. Sebaik tak mami sakit. Cakap jangan kacau mami, jangan kacau mami, jangan kacau mami. Sebab tu the best. So kita buat food review. Tisha ni, Tisha ni dia kasih sambal ikan bilis. Ah, tak payah masak. Nasi lemak sekerendam. Nasi lemak. Kenapa orang Malaysia datang Jepun nak makan makanan Malaysia? Ada je, banyak je kedai-kedai halal kat sini tau guys sebenarnya. Tapi first mahal lah. Makanan halal mahal. Especially yakiniku tu kalau makan. Adik, say hi. Hi guys. Hi. Today. Okay, tell them what you want to say. What do you want to say? Go to snow. Go to snow. Okay. Masak apa abang awal? Masak ni je. Tadi kita masak nasi goreng. So, kita masuk ke kecana ni. Oh, nak ke pojok. Cucu. I want that ball. Adik, datuk. Cucu. Cucu apa nama dia? Cucu bawang. Ami dah pulang mak buat cucu. Lila mulut penuh. Ya, yeah, kita mulut penuh. Kita tak pergi dalam kita. Okay, kang give it to me. Hi guys. Tell them what you are having. What you eating? This is the boy. Oh. Ni budak ni makan apa saja dia suka makan. Siapa tahu macam mana nak make sure Airbnb kita book to trusted. Ha, ni kita book Airbnb ni sebenarnya. So it belongs to Australian. Tapi dia dah kahwin dengan orang Jepun. Kalau nak tahu, first kita kena tengok dia punya certified badge tu. Yang kedua kita baca review. Review dia kena banyak. And also review dia, kalau you all baca review, you all kena klik kat orang yang review tu juga. The profile yang review tu you all kena klik tengok dia legit ke tak. Takut dia fake kan. Takut nanti dia create account lain, dia cakap oh bagus tempat tu. So basically kalau satu review, dua review tu, kita orang tak keen lah untuk stay. Selalunya kalau 9-10 review dan daripada reviewer tu pun trusted review, kita akan sewa. Dan kita pernah juga kena scam sekali masa kat London. Tapi kita report balik dekat Airbnb, so dapat balik refund. Always pergi dekat page-page macam Airbnb, booking.com, Agoda yang trusted, yang boleh dapat refund. Kalau through Agoda pun dia macam limited sikit choices lah. So usually kalau nak book Airbnb ni memang through Agoda boleh. Tapi usually is from the website straight lah. Ya. Yeah. Yang masak dekat sini adik senyum. Ada yang halal. Oi, stop eating. Okay, tips dia kalau kita pergi family mart ke apa, yang banyak kerja dekat situ orang Bangladesh ataupun Pakistani. So normally dia orang Muslim tau. So nanti dia akan tanya, where you from? Malaysia. Are you Muslim? Yes. So nanti dia akan scankan juga barang-barang kita. Kalau kita ada terambil, kadang-kadang kita pakai Google Translate tu, dia tak, dia limited sikit. Tapi macam nak cari pekerja yang Muslim kalau tak ada pekerja Muslim? Kalau tak ada Muslim, kenalah Google Translate. Tapi kalau tak ada, kalau ada pekerja Muslim kat situ, so normally dia akan suruh dia check. So dia akan check kan, oh semua boleh. Atau dia kata, oh this one tak boleh. Dia ada sos daripada, mungkin daripada minyak. Kat sini banyak balik bayar. So dia orang kata minyak. Dia kata dia heatkan dia punya skin tu untuk dapatkan minyak dia. Sebab kelapa sawit mahal kan kat sini. So dia orang pakailah sos yang paling terdekat. Adik kau ni
Syah sewa kereta drive in snow challenging tak? Apa? Syah drive snow challenging tak Syah? Syah drive? Eh, tak berani nak drive kat sini. So dekat sini kena ada international driving license. Mm-hmm. Yang awal dah ambil. Bayar RM150 kat JPJ. Kat dapat. JPJ Malaysia. Lepas tu nak sewa kereta, kena ada international driver license. Ni satu lagi tips. Kalau dah ada international driver's license tu, you all kena bawa juga Malaysian license. Yeah. So dia kena together. Dia tak boleh. Hari tu masa saya dekat Italy. Hari tu ada orang tu kan guys. Dia kan guys. Ada kata dekat dia guys. Masa saya kat Italy, saya dapat yang international tu macam, okay lah, international. Sebab yang kita punya Malaysian tu kan, dia tulis bahasa Malaysia. Mana dia orang faham? Saya bawa lah international tu. So, bila saya nak sewa kereta, dia tetap nak tengok yang kad lesen memandu Malaysia. So, dia orang kena kepilkan together. Nak tengok macam mana rupa dia kejap. Adik, you want to eat rice? Rice. Jom, come. Come, Bila. Mommy, show rice first. See? See rice. It's okay. It's okay. It's okay. Yang macam buku injection BCG ni. Ni ialah international license. Dia kena ada Convention on Road Traffic of 19 September 1949. Baru dia terima. Okay. Lepas tu jangan lupa untuk bawa ini sekali. Hari tu abang terlupa nak bawa ni. So abang tak boleh lah sewa kereta dan pinjam kereta. So ni together, okay, dengan passport. Saya sewa kereta tu 3 hari dalam 60 ribu yen campur dengan 50 ribu insurans. Teddy bear eating. Kena pakai kasit. Kalau budak-budak bawah 6 tahun kena pakai kasit. Kalau tak nanti kena tahan dengan polis. Lepas tu kena pakai seat belt all the time. Okay. Kat sini sangat strict. Kalau kalau budak kalau nak sewa hotel macam ni kat Malaysia dikira kanak-kanak kan. Kat sini dah kira orang dewasa dah. Dia 6 tahun ke atas dikira dewasa. So kalau you all ada anak dua, laki suami isteri anak dua, you tak boleh ambil satu bilik, kena ambil dua bilik. Sebab kira ada 3 adults, satu kid. Satu bilik boleh duduk 2 adults saja. Okay. Nanti dia akan tengok pasport tu, dia kata I'm sorry you cannot stay in one room, you have to take another room. Sebab tu we prefer Airbnb. Sebab Airbnb ni kita boleh slow talk sikit dengan dia punya owner. So you email them, cakap you ada anak dua orang. So dia orang akan lebih give and take lah. Walaupun anak kita boleh impit-impit satu katil dengan kita, tapi dia tak kasih juga. Anak kena ambil satu bilik lagi. Waalaikumsalam. Joy ikut tak? Joy tak ada. Joy dekat Philippines. Joy tengah New Year dengan family dia. Every year dia balik December. Kita ada Ijoy dan Yat. Ijoy saya punya assistant. Yat Syah punya assistant. Yat Tita punya assistant. Tita punya assistant. Tita dengan mama. Tak balik. Korang pergi Universal Studio tak? Kita tak pergi semua tu sebab kita dah pernah pergi. So this time around kita nak bawa Lila je sebab Lila tak pernah tengok snow. So instead of flying dekat Sapporo, so kita pergi dekat-dekat Japan je. Tak, kita tak dekat Sapporo guys. Ya, yeah, on higher ground sikit, dia ada snow mountain macam ni. So tak payah nak naik flight dan sebagainya. Tapi tak adalah snow yang powdery, yang lebat tu tak adalah. What's good about Japan that makes you go there often? First, it's very safe. Bagi saya lah. Very safe. And then number 2, dia child friendly. Kat mana-mana kita nak pergi dengan stroller semua sangat. Diorang memikirkan kids dulu. Kids friendly. Safe, kids friendly. And then maybe sebab kita dah familiar kot. And there's a lot of halal food here. Surprisingly, this season banyak Indonesian. Indonesian, they are everywhere. Best, bersih. Tapi sekarang dah tak bersih sangat lah. Bersih lah, tapi compared to 10 years ago. Bersih lah. Okay. Tokyo generally memang very clean. Hijau mana? Hijau tu? Membasuh.
nak. Adik lah tuan, adik lah tuan. Kena gempak bumi tak? Tak kena. Kita orang ada gempak bumi tapi we didn't experience it. The Airbnb that you stay, is it near to any train station? How did you rent a car online? Rent a car online, yes. Selalunya kalau kita ambil Airbnb, you boleh message the host. Okay, bila kita buka app Airbnb tu, dia tak tulis kat mana tau. Dia akan bagi the roughly the area je. So you can message the host. You kena banyak email diorang lah, tanya area mana. Cakap lah you ada anak, buat cerita sedih sikit. Cakap you ada anak dua, nanti susah dan sebagainya. Tak, dia akan accommodate dan layan you. Seronok. Tengok jap makan atas meja. Sipuk lah nak tengok makan atas meja pula. Yeah, rencanai, ada cucuk, ada nasi goreng, ada sambal ikan bilis, ada sambal tempoyak, ada sambal garing, dan ada sedikit sambal belacan. Ada kopi. Itu dia. Anak saya low maintenance, bagi nasi goreng Cina ni, dengan veggie, dengan telur, dia dah happy dah. Tapi tak lah, hari-hari makan ni. Tapi saya pun low maintenance kan, Bi? Ha? Ya, yeah, mengikut keadaan lah. Okay, hari je ni. Mana? Ha, ni bagi dia kicap hal dengan ni. Sambal belacan ni dia settle. Saya suka. Sambal udang bercili. Okay. Ha. Ni saya happy. Cili padi, tomato saya dengan bawang putih kisar. Happy dah. Okay. Bagi dari mana? Ada biskut bawang sikit. Ada biskut bawang. Lepas tu ni penting juga ni, Dato' Roshamno ni. Sambal goreng crunchy daripada cemilan. Lepas tu sambal tempoyak ikan bilis petai. Itu sedap juga. Dan juga kita ada pack kembara yang tak buka-buka lagi ni. Okay? Jujurlah guys. Okay? Mami, bye. Bye semua. Stay safe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bye.